Assalamualaikum and welcome back to my channel guys. So video kali ni aku nak cerita pasal Natang ni. Ui, banyak masalah betul lah dia buat. Ampun nak tahu ni Natang apa? Ni bukan Mavi, ni kereta kebal. Macam-macam kes dia buat. Dah macam gangster lah aku tengok. Kalau Mavi ni gangster, dia boleh pegang watak syak dalam kes gangster. Ampun dapat bayang kalau Mavi tu jadi syak dalam kes gangster. Lu kenal WhatsApp? Wah, Mavi mah. So, tanpa kita membebel lagi banyak popek. So, kita terus ke tajuk utama. Mavi ni dia pity by Nissan Skyline GTR. Nak tahu lebih lanjut? Let's go guys. Orang ramai menjadi saksi keganasan Mavi yang membelasah sebuah Nissan GTR baru-baru ni. Gila cok. Dengan ini, selayaknya Mavi memang patut digelar King of the Road. Berdasarkan gambar ini, kita dapat tengok macam mana kerosakan yang berlaku dekat GTR ni. Tengok pelubang boy. Apa tu? Maybe main belakang boy. Gila baju. Mesti kau kalau nak repair ni, mesti kau mahal punya ni. Kena pi balas lembu 10 ekor baru dapat bayar harga repair. Gila betul. Manakala kalau hampa tengok Mavi pula, dia ada punya rosak kat depan lah, bahagian depan lah. Video ni pun ada viral lah, mari dekat Facebook. Lepas tu banyak agak lah komen-komen yang lawak kalau hampa dapat baca. Takat tu je video untuk kali ni. Walaupun dilaporkan tiada kemalangan jiwa yang berlaku, tapi kita sebagai pemandu mestilah berhati-hati walaupun di mana kita berada. Okey, ciao dulu. Jangan lupa teruskan bersama kau-kau untuk konten seterusnya. Bye.